doing? Oh, 11 children. Nice. Eh, yang dia punya 360 sembuh tu memang tak boleh lah eh. Tak boleh guard eh. Nope. Oh, aku tahu cara dia jump. Kau kena Superman jump. Eh, madam. Run, bitch, run! Habis dah. Apa lagi? Ya, sebab ni awal game lagi. Jackal ni. Ayu orang Malaysia kita. Tak tahulah yang dia punya berapa settle berapa banyak dapat. No, I will see you. Team got black mission. See. Satu je. Habis. Satu lagi. Last. Selalu tiga aku depan aku. Apa yang tak jadinya bosku? Dah. Tahan. Ambil batu eh, aku gagal menjatuhkan ni. Tengah hari. Hey, nana, motherfucker this one. Hey. Lobby kadang sini pun. Tadi kau berapa tadi? 4 lah.
Wah, ditolak aku. Bawa dia pergi dinding. Oh, kena break. Break already. Waduh. Tadi apa? Tadi kau bagi quest fail. Ni ambil ni, ambil ni, ambil ni. Ambil ni. Ni aku bagi elemen elektrik je. Pam. Berani sekali dia itu bidai. Jom, mandi kolam dulu. Nani korek. Eh, jangan kacau aku mandi kolam. Eh, fuck you. Fuck you. Ambil batu, guys, ini tu. Dah ambil dah. Ni aku pot, aku foto ikut kau. Oh fuck you. Mai aku kau. Aku nak foto aku kau. Ini suka dia cucuk. Oh. Dah hancur kau punya helmet. Mai sini. Berdosak. Kau buat armor pun tak function. Nah, aku hancur kan lagi. Go. Go light. Kita kita go rokok dah. Ikut.
Lagi. Siapa kita? Pukul dia sebab dah pakar. Oh, 1092. Oh, nice. Mampus dulu kena rogol. Apa tak jadi cucuk? Ha, nak ambil ni. Ha. Aku tak ada flash, sorry. Ah. Elmo, you ni apa? Pakai Uber ni. Uber ni lagi kat Malaysia. Semalam aku je review crystal kan 6 kali turun tempat ni. Kali terakhir tempat. Kau pergi Korea Island pun boleh. Iya, yang review crystal pertama aku kat Korea Island. Korang ada bom-bom tak? Enggak. What? Bom? Let me do this. Kami punya bom di negeri. Wait, I'm mining first. Yeah, okay. Wait, I want to put a bomb. Why? Let me do this. Let me do this. What? I like it. I like it. Ni mati ni. Aku nak pukul kepala dah. Pandai jangan pukul aku pandai. Okey, jadi. Oh, 982 ambil kau. Well, fuck you. Dari sini mana fucker? Headshot. Sebab aku joy lambat tadi. Lepas tu light pula DC. Oh, sekarang light ada, aku ada, ammo ada. Semua ada, memang kena rogol. You can hit the volcano head on his sleep. Hit that. There's a wall. Just run on his sleep.